Okey, ini cerita tempatan pula di mana berita paling trending hari ini di laman web astrawani.com adalah respon Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Idris Harun terhadap individu yang mendakwa dirinya sebagai Sultan Melaka. Idris menegaskan bahawa Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ tidak mempunyai hak untuk mengiktiraf Raja Nur Jan Shah sebagai Sultan Melaka. Ini kerana isu tuntutan tahta Sultan Melaka bukan melibatkan soal perebutan antarabangsa sehingga ianya perlu dibicarakan di ICJ. Idris juga berkata tindakan Raja Nur Jan yang mendakwa beliau sebagai Sultan Melaka adalah bertentangan dengan perlembagaan negara. Laporan itu mendapat reaksi balas daripada Raja Nur Jan Shah sendiri yang bertindak mengadakan satu sidang media lebih kurang jam 2 petang tadi di Gombak, dan beberapa foto sekitar sidang media dimuat naik ke laman Facebook beliau, Sultan Melaka Darul Islam. Dalam respon Raja Nur Jan Shah, beliau menegaskan sehingga kini Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja Melayu mahupun wakil mereka belum mengeluarkan apa-apa kenyataan yang menolak atau mempertikaikan tuntutan beliau atau menafikan pengiktirafan dari ICJ. Raja Nur Jan Shah menegaskan beliau sama sekali tidak berminat dan juga enggan menjawab segala fitnah, spekulasi dan provokasi pihak yang tiada kena-mengena langsung dengan tuntutannya, terutamanya daripada pengguna media sosial. Melalui kemaskini Facebook beliau, beliau juga mencabar supaya dirinya didakwa oleh pihak berkuasa jika benar tuntutannya benar-benar bertentangan dengan perlembagaan negara.